Praise the Lord. Give you a Prabhu Jesu ko ambayi na. Aru poteri sapram kuba ani gasini onnai kulum ornai kubu zasi onnai thala. Dinai Kashikotra present harau. Poi na nai ukiyab arosti ke zizan. Israel's praise the Lord. Ani zanai kum onnai give you a sakhi na Prabhu Jesu kana sumai. Bitana Nironjon Rabha tipkai basari puribu sunai bhai ni na phabla mani ke sandai mani tipu mon de bhai mere ra ni ni trai ke jini kristen press ke jini khoba ni ni na khala sa ni le aru tipke jini sab din ko kristen se hum ke jan jan chona ni lai ko mon sakki ni lai khatta lam rada ke lai ji le se test to khali ni lai Jangan begitu orang lain pun tak jangan kau zin zin zin. Aku ni mai sampai. Tiang hai, tang ni. Hari begitu. Ada salah post cuma ni lah zin. Kau nanti zin ayam. Kau tak kira macam mana? Isteri tang kau naik zin zin zin. Kau mana itu zin ni pun baru kau bayar. Tapi kamu tu ni. Aku tak boleh. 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 Fungbai nengna mana mantan? Nironjon Rabha. Nironjon Rabha na. Nizi ejen kena sumbang ni. Maka mana? Bicara BPD mana? Cukai basmati. Ejen kena ni jen lain nanti man. Distrik apa? Bicara. Distrik Kokrajhar. Muzam Rabha ya na. Masa yang mana sih? Mabai sih mana? Usulur bang mana? Sanepra usuk tu mana? Beribar ini orang thaya tu lor, thaya berai berai thaya. Thanes suka mana? Thanes suka mana? Beri, bahaya beri fikir neng. Ya isteri mana sopi ber? Siapa? Sanbis pasin tak ke? Sabtu pasin tak ber? Mereka neng mama zaman ke? Tapi senyumnya muzang, kerja muzang apa dia? Habis susu apa? Zibun mula na? Zibun mula, senyumnya. Siswa neng khusus apa? Mereka tangpin sih neng no? Tangpin sih neng. Baik kau izin tak ke? Biar Sabtu mama tak ber? Sabtu try tak ber? Berani. Then I jeng bisnes 70 din jaga. 70 din jaga. 70 din jaga. Ham terbaik dah. Ham terbaik. Sibuk gila na? Sibuk gila. Bicara macam mana? Nampak pun sih kan. Fresh.